Malas. Saya mama. Macam mana ni masak? Hai. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ni kita nak tengok apa yang Kakak Cha dapat. Cha dapat apa? Belum. Belon? Taklah. Jom kita pergi tengok. Cakap jom. Jauh dari mana? Jom. Mana? Jom Kak. Kat tepi tu. Oh, ada barang lah. Tengok, nama siapa ni? Marissa. Nama siapa? Marissa. Marissa. Okey, ambil kotak tu. Apa tu? Ambil. Dia tak kuat. Saya kuat. Ada besar lah. Ada besar lah. Daripada siapa ni kotak ni? Mama Long. Mama lah. Mama Ni Long bagi. Mama Long ni, dia tulis Mama Long. Okey. Untuk kakak. Untuk siapa? Ni Nur Marissa. Mama yang baca tak Marissa. Malam Mama Long bagi dekat Marissa. Nanti tu budak. Okey, buka. Wow. Apa ni? Apa? Oh, adik pun dapat juga. Apa ni Kak? Baju. Adik, ni baju adik lah. Ni baju adik. Iki lagi. Suka lah. Tengok ni. Wow, ada brush teeth. Ni apa ni? Beg. Fox. Ada. Cuba buka beg tu, ada apa dalam dia? Rabbit ke cat? Buka. Ni cek Ni lah. beg adik ni rasanya Mama Long cakap. Ni. Buka ada apa? Adik buka. Adik buka. Jangan buka. Kakak nak buka. Ni. Macam-macam Mama Long bagi kat kakak. Ni apa? Sepik. Sepik. Elsa juga. Masya Allah Mama Long banyaknya. Ni? Ni macam mana? Malik. Ni adik punya lah adik. Adik dah kat Tak ni. punya ni tak punya. Adik punya. Sama je. Kakak punya Elsa. Ni apa? Ini suit. Ini suit. Budaknya pendek. Apa ni? Itu ke? Wow, baju princess. Tunjuk kat ayah, tunjuk kat ayah. Tunjuk kat kamera. Pusing. Elsa, gambar Elsa. Ni lebih. Apa gitu? Lebih ejak. Banyaknya Mama Long, patutlah berat. Kenapa ni tak boleh? Ni Ni adik punya. Ni adik punya juga ni boleh rasa. Adik, bila kita nak pergi swimming, Dek? Dek? Nak pergi swimming, Dek? Adik. Adik buat blur je. Ayah kat sana lah, Adik. Ni tak punya lah. Kita dapat dulu. Apa dia tu? Tengok, boleh tengok. Oh, tu pemadam tu. Pemadam puzzle.
Ye. Kamu ni. Boleh main puzzle. Puzzle kecil. Ni ya. Ha. Ni. Ni sah. Ha. Susun ni. Tengoklah. Orang B pun ada ni juga. Elsa. Macam-macam. Orang di sana ni. Lepas ni kakak boleh ni lah ikat rambut pergi school dengan ni. Yang Elsa punya. Kan? Ni kat mana? Ni kat bawah. Ni kat mana? Sini. Macam Sini. Ni kat mana? Tengoklah sambungan dia kat mana. Tengok adik. Ni kat mana? Sini. Betul kan? Encik kat tepi. Ini? Ni mana ni? Ni. Ni. Ni ada red kan? Adik punya adik. Adik boleh bawa pergi rumah ibu dah ni Tak lah. punya lah. Tak punya. Orang tua punya tak ada? Fox. Ni Kat fox. mana? Ni mana? Tak punya tak. Miau, miau. Adik mana pakai scarf? Kan? Pakai beg. Lepas tu siapa ni? Baju. Tu kakak. Ni tak punya ni. Ha? Apa ni? Ubat batik. Besarnya. Ubat batik mana? Ni ubat batik mana? Jangan ada buat macam tu ada kakak. Mana ni ubat batik mana? Berasti. Ni. Ni ada benda. Tengok. Saya nak pakai ni lah. Tak payah buka lah. Tak apa. Nanti ni ada dua tak apa. Tak apalah buka. Bersih-bersih. Macam layan rambut kakak. Taklah. Fikir headphone ke apa tu? Patut lah. Betul. Angkatlah muka. Nanti boleh video call Mama Long. Tunjuk kat Mama Long barang-barang ni semua. Cakap dia kat Mama Long. Nanti Mama Long tak nak bagi dah kalau kata cakap tu rasa. Terima kasih. Sama siapa? Terima kasih kat siapa? Mama Long. Semoga Mama Long Mama Long. murah rezeki. Boleh apa pi? Rezeki. Mama. Berezeki. Adik cakap adik. Beli baju untuk Malik. Terima kasih. Semoga Mama Long murah rezeki. Ini